صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صافوة الرحمن الحمد لله الذي أعطاني. Perkara yang saya nak sebutkan, hati-hati tuan-tuan sekalian ya. Sepanjang zaman, makin akhir zaman makin teruk lagi. Pada musuh-musuh Islam ya. Apabila kita yang kita takut ni musuh dalam selimut tau. Musuh dari luar dia ada jaga-jaga juga. Musuh dalam bukan di luar sebab kita nampak. Musuh dalam selimut iaitu daripada orang yang ucap la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tapi Allah sifatnya lain daripada yang kita punya ahli sunnah wal jamaah punya pegang. Muhammad Rasulullah, dia punya cinta kepada Muhammad lain daripada kita punya konsep Muhammad. Muhammad orang biasa, Muhammad tak ada apa benda, Muhammad selawat banyak-banyak sangat pun tak bagus, Muhammad tak boleh dimaulidkan, itu bid'ah. Allah, Muhammad Rasulullah dia macam lain konsepnya dengan kita. Sebutannya sama, konsepnya lain. Hati-hati. Golongan ni kalau nak bilang kita berdakwah sama kita, ikutlah pahaman kami, sungguhnya Allah bertangan. Ikutlah pahaman kami, sungguhnya Allah Ta'ala memang duduk di aras. Oh, kita bilang, oh ni tak boleh, ni menyalahi akidah, dia tak nak. Untuk kita ikut dia, dia tak nak, tapi dia boleh buat sesuatu. Dia longgarkan kita pada pegangan kita. Dia buat kita have doubt in our own ideology. Dia buat kita ada timbul keraguan macam-macam dengan tuan-tuan guru kita, bermacam-macam dengan bawaan ulama kita, dengan macam-macam atur cara yang diatur oleh kiai-kiai kita zaman berzaman. Dia cocok injek, dia nak bilang ikut kami, tak nak. Mereka cuma bilang betul ke kau ikut itu? Itu kita terus ragu dengan cogan kata kalau tak betul masuk neraka tahu. Orang kan takut neraka. Kau ikut bikin maulid ini betul ke? Zaman Nabi ada buat ke? Kan nimbulkan keraguan tu namanya. Kau berdoa pada malam nisfu Syamban ada dalil ke apa? Padahal memang ada dalil. Memang ada. Kau baca ratib atas ratib adat pagi ni, kau baca ratib, ada dalil ke? Ini benda belaka. Kita yang tak tahu pun, ya ke? Ada dalil ke? Tak carilah. Tak cari-cari sampai 15 tahun. Tak amal pulaknya. Allah. Padahal memang ada dalil semuanya. Dia nak bawa kita pada ikut pegangan dia. Baiklah kalau gitu awak fahaman apa ya? Saya daftar. Dia tak ada mana kita. Kalau dia tak dapat kita pegang dia buat kita tak pegang dengan yang apa kita ada. Dah kalau apabila kita terlepas, kita turun tangan-anting. Macam dia orang pun turun tangan-anting. Asalnya kita ada pegangan walau tak ikut dia sekalipun. Konsepnya sama dengan Dajjal. Konsepnya sama dengan orang-orang agama yang lain yang memang sengaja nak memusuhi akan Islam. Sama konsepnya ya. Dia nak buat kita pegang dengan dia terus kita bertukar. Saya nak ikutlah fahaman awak. Di mana pejabat awak saya nak daftar. Masukkan nama saya. Saya nak pakai lencana awak. Tak ada mana kita kan. Konon. Tetapi dengan kita pakai cakap dia, kita dah taat belum? Kita dah taat dengan dia dan kita dah terlepas daripada pegangan kita yang betul. Tahan apa kiai-kiai kita cakap kita tolak. Tahan ulama-ulama kita musuhi. Tahan syekh-syekh kita tuduh. Allah. Takkah kita dah sama pattern dengan dia? Sama pattern. Zahir aja kita bilang dia bukan pahaman kami pegang pahaman ahli sunnah wal jamaah. Tapi yang semua yang dalam ahli sunnah wal jamaah kau jadi musuhi. Semua yang dalam ahli sunnah wal jamaah kau ragui. Allah. Itu satu injection daripada mereka ya. Kita kena hati-hati tuan-tuan sekalian. Yang dia kata kita kena pegang betul-betul. Kita pegang, takut sekali tuan-tuan sekalian ya. Takut sekali. Saya terbaca satu artikel Guru Zaini bilang sekali wali-wali yang palsu ini yang ada sampai mengaku wali tau. Lantaran mereka orang menyangka mereka wali, banyak ulama-ulama yang sahih orang tuduh sesat. Banyak ulama-ulama yang lurus mereka bilang nyimpang. Allah. Sebab apa? Mereka nakkan orang ada publish orang nak ikutkan dia, tidak, paling tidak nak bilang saya ini wali ikut saya. Orang masih ada high doubt kan. Tapi kalau bilang bulan ni tak betul, nampak ni dikasyaf. Kalau bilang tak betul aku kena peganglah. Nampaknya dia lebih berpengetahuan, dia bilang tak betul. Allah nak terus bilang ikut dia, nampak sangat nak publicity kan. Paling tidak dia meragukan kita daripada apa yang kita pegang. Allah kata Guru Zaini ya. Guru Zaini itu guru sekumpul ya. Betul ya. Bahasa artikel dia bilang lantaran wali-wali palsu ini banyak orang-orang saleh didustai orang. Banyak orang-orang yang memimpin bahkan orang lepaskan ikut daripada kepimpinannya. Allah, begitulah. Walaupun kita tak pandang grup ini sebagai wali sekalipun, tapi kita banyak sikit kita bilang menimbulkan, kita tak bilang dia punya cakap ada logik pun. Tapi kita bilang dalam hati kita saja. Ragu ya.
ragu ya. Kau dah mengiyakan dia lah tu. Kau dah mengiyakan dia, kau dah mengiyakan dia. Dan itu dia suka. Biar kau terpontang-kanting. Tanpa kau sedar daripada grup kau dah telah terpelanting. Jangan ingat nanti yaumil akhir, jangan sampai segala amalanmu hancur dan kau pulanya na'udzubillah min zalik dengan malaikat kau dibanting. Allah. Ingat, ini pegangan satu perkara yang sangat penting. Itu jangan sampai akidah kita lari. Jangan pula hadir kuliah selalu kita banyak ponting. Nanti kita selalu melenting. Tak elok ya. Jadi kita belajar betul-betul, pegang betul-betul tuan-tuan sekalian. Bukan hanya mengaku aku akidah fulan, aku pegang fulan, tetapi yang sesama seakidah denganmu, sama sepahaman denganmu, kau pandang musuhi, kau pandang dengan pandangan yang apa, kau membid'ahkan fulan, kau meragukan fulan, kau meng-question markkan fulan. Allah. Sangat bimbang, sangat takut tuan-tuan sekalian. Tak banyak sikit kita dah termakan di ayah orang-orang yang tidak begitu. Dia yang grup yang tak elok sekali. Kemudian dia attack yang dia mempengaruhi orang yang dalam grup kita yang tak kuat pegangannya. Maka dia bertahap-tahap. Yang paling tak kuat pegangannya akan, walaupun tak bilang saya kumpulan sekian, tapi pegangannya dah jauh daripada kumpulan yang the real hardcore. Dan dia akan mempengaruhi yang lebih kurang sampai boleh mempengaruhi yang kuat pun boleh terkeluar daripada the group. Na'udzubillah, dia punya flow begitu. Direct kepada semua sekali tidak. Dia tengok kepada yang tidak begitu pegang. Yang tidak begitu pegang, maka dia timbulkan ragu. Biar kalau ada kemungkinan nak terapat pun terus pasang barricade, pasang empangan, tak jadi nak ikut. Kemudian kepada yang lebih lagi, sampailah makin lama makin banyak. Kalau tak betul pegangan kita, tak jernih pandangan kita, hati-hati kita masuk dalam tipu daya mereka. Wallahu a'lam bissawab. Semoga Allah Taala ampunkan dosa kita, berkat kiai kita, mudah-mudahan berkat orang-orang saleh kita dijalin Allah Taala selalu dengan orang-orang yang sebelum kita. Kenapa ya? Kerana dah terbukti ajaran mereka tu betul. Dah terbukti bahawasanya mereka tu sampai akhir hayat tengok sejahtera. Dah terbukti sampai lepas akhir hayat Allah Taala masih piara apa syariat yang dipegang oleh mereka, amalan yang dipegangi oleh mereka, tempat yang didirikan oleh mereka sekalipun. Ini bangunan yang baru ni sekarang ni, berapa duit Kiai Kusen? Asal tapak tanahnya dia lah. Duit yang bikin bangunan ni agaknya berapa duit daripada pusaka Kiai Kusen masuk sini? Ada 13,000 bangunan ni. Pusaka Kiai Kusen punya duit, Kiai Kusen, peninggalan Kiai Kusen. Tak ada ya? Tak ada, tapi orang semua dengan rela. Tak ada pak bilang, tukarlah nama. Dia dah mati berapa lama? Tukarlah nama kita pulanya. Grup apa, Zawiyah, grup belajar umpamanya ya, ataupun Zawiyah grup Padit Semarang, Padit Botak paling tidaklah. Semua orang agree. Kenapa? Kemuliaan untuk dia. Padahal ini bangunan ni semua yang bina orang sekarang ni kan, yang bangunan yang ada sekarang, yang bina orang sekarang, yang derma sekian ribu, yang derma, yang wakafkan tanah, yang kasih gelang, yang kasih kalung, banyak tau, puluh ribu cikgu dapat. Orang hantar kita ke cikgu, orang direct sama cikgu semuanya tu. Apa yang kasih lot tanah, macam-macam semuanya tu. Tapi tak ada satu pun minta, nama saya lah, saya kasih banyak juga tau. Paling tidak kasih kipas ruang ini ruang saya. Tak ada satu pun minta. Paling tidak saya kasih 300 kipas tau. Paling taruh kipas Wak Haji ke gitu. Tak ada pun semua. Itu tak ada, semuanya ikhlas. Orang dulunya ikhlas, orang naikkan nama leadernya. Kenapa pakai nama dia? Orang still pandang dia sebagai leadernya. Orang still confident dengan nama itu. Orang still confident dengan nama itu ya. Maka orang still pandang dia sebagai leadernya, walaupun tak ada satu yang jumpa dia, kecuali berapa orang saja yang jumpa dia. Cikgu jumpa Kiai Kusen? Tak jumpa ya. Haji Osman jumpa Kiai Kusen ya. Walaupun hanya berapa saja yang jumpa dia saja. Tapi semua masih mengiktiraf dia leader. Ini takkah Allah angkat nama dia tuan-tuan sekalian? Allah angkat nama dia selepas matinya dia. Semua akur. Tanda orang suci, tanda orang mulia, tanda dia orang berjaya. Sampai Tuhan naikkan dia tetap jadi leader kita walaupun dia sudah tidak ada. Orang sanggup belanja dan taruh atas nama dia. Tak ada satu orang bantah pun. Ada tak terima komplain cikgu? Tukarlah nama, jangan Kiai Kusen. Tak ada ya. Tukar nama Madrasah Padit Botak ke, Bandar Shah Orang Baru ke umpamanya. Tak ada, semuanya agreeable, semuanya akur. Sebut lagi Bandar Shah Kiai Kusen. Zawiyah pun tukar Zawiyah daripada Bandar Shah jadi Madrasah, jadi Zawiyah. Semuanya tu pun Kiai Kusennya tak tukar juga. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukti tuan-tuan dia, bukti keikhlasan orang-orang lama. Allah pelihara, Allah Taala tak peduli. Allah Taala pelihara, Allah Taala tak peduli ya.
Allah Ta'ala rahmati kita, ampunkan kita. Hanya berapa hari saja lagi kita hidup. Segala kepayahan dalam dunia ni tabahkan, tahankan, sabarkan tuan-tuan ya. Mudah-mudahan Tuhan pelihara kita. Sabar nak taat, sabar nak buat ibadat, sabar tinggal maksiat, sabar dengan gangguan, sabar tentang segala kepayahan. Itulah namanya dunia. Itulah namanya dunia. Makin akhir zaman makin bertubi-tubi datang. Makin akhir zaman makin kau relax, jaga-jaga. Makin akhir zaman makin kau relax, jaga-jaga. Makin akhir zaman makin kau rasa gelisah. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum, baca doa. زاد في المهد